adab dalam beramal yang telah Ustazah gariskan ni tuan-puan sekalian, sekurang-kurangnya ada 5 perkara. Yang pertama apa dia? Memperhalusi niat. Ini adab kita dalam beramal. Ya, perhalusi niat kita. Apa yang kita nak sebenar daripada amalan kita. Kita nak harapkan keuntungan dunia kah? Ya, keuntungan dunia ni dalam Quran disebut ajilah. Ajilah ni benda cepat. Kadang-kadang dalam amal yang kita buat, semua kita nak cepat. Apa yang cepat-cepat tu? Keuntungan dunia, laba dunia. Ya, jadi dalam beramal tuan-puan sekalian, kena hati-hati sangat. Kenapa? Mesti menjadi adab, menjadi perkara yang kita kena ambil berat, memperhalusi niat kita. Sebab itu ya, pernah Ustazah ceritakan bagaimana Khalifah Umar Abdul Aziz diriwayatkan oleh Ibnu Sa'ad dalam kitab At-Tabaqat tuan-puan sekalian bagi tahu bagaimana Umar Abdul Aziz, ya, Khalifah Umar Abdul Aziz, tengah-tengah ya beliau sedap-sedap berpidato, berkhutbah, berbicara di hadapan khalayak ramai, tiba-tiba beliau berhenti mengejut. Berhenti mengejut maknanya terus bagi salam. Ya, maknanya terus berhenti mengejut. Jadi ada sahabat lain yang menegur. Kenapa tuan? Ya, tuan sangat sekejap ceramah hari ni, sangat sekejap pidato khutbah pada hari ni. Kata Khalifah Umar Abdul Aziz, ya, tadi bila aku naik untuk berikan pidato, berikan khutbah, ya, aku rasa betul aku naik itu kerana Allah. Aku berbicara kerana Allah. Aku berdakwah kerana Allah. Tapi sebaik aku bercakap, keluar idea, keluar macam-macam, ya, tiba-tiba aku rasa niat aku mulai terpesong. Dan ketika itulah aku cepat-cepat menghentikan ceramah dan khutbah aku dan aku berdoa, Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada kejahatan nafsuku. Tengok orang soleh macam mana tuan-puan. Ya, bila buat sesuatu tu, Masya Allah, sangat menjaga, memperhalusi niat. Yang kedua, ya, bila kita nak beramal tuan-puan, mulakan dengan basmalah. Sebab kita nak elakkan daripada sikap terpedaya dengan amalan, bergantung dengan amalan semata-mata. Jadi biar bila kita nak buat sebarang amalan kita, amalan soleh kita tu, mulakan dengan basmalah. Kenapa kita baca bismillah? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Pertama, untuk menentukan arah tuju yang kita nak buat. Kadang-kadang kita mungkin lupa dengan arah tuju, tapi bila kita sebut bismillah, kita ingat amalan ini, keupayaan, segala-galanya, malah keinginan kita untuk melakukan amal tersebut datangnya daripada Allah. Bismillah, dengan nama Allah. Sandaran kita sepanjang kita melakukan amal ini, ya, terbitnya niat nak melakukan amal ini, kemudian nak jaga amalan tersebut, sandaran kita siapa? Sandaran kita adalah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah, jadilah amalan ini amalan saleh yang tersimpan di sisi Allah. Besok akhirat, besok kita akan jumpa balik amalan tersebut yang telah dilipat kali gandakan oleh Allah pahalanya. Jadi best ya tuan-puan, buat apa pun, walaupun kita nampak kecil, tapi kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ya, bila kita sebut Bismillahirrahmanirrahim, insya-Allah amalan itu beserta dengan taufik dan hidayah daripada Allah. Yang ketiga, bila kita beramal tuan-puan sekalian, kita kena kenal diri kita. Sebab apa? Sebab kita nak menafikan, tak nak sampai terjebak kepada penyakit-penyakit hati. Kenal diri maksud dia apa? Kita ni tak ada apa-apa pun, kecuali apa saja yang datang daripada Allah. Bahkan niat kita, niat nak dengar ceramah malam ni, niat nak pergi bagi kelas talaqi malam ni, niat nak beramal dengan apa yang kita belajar, niat tu pun datang dipermudahkan dengan taufik dan hidayah daripada Allah Azza wa Jalla. Nanti kemampuan nak buat, kemampuan itu pun hadiah daripada Allah. Min fadlillah, kurniaan daripada Allah. Kita nak istiqamah, nak kena kuat, kekuatan, kegagahan, kecekalan, semua datang daripada Allah Azza wa Jalla. La haula wa la quwata illa billahil aliyul azim. Maka terlalu jelek kalau kita beramal, tiba-tiba kita lupa kepada Allah, kita hanya bergantung dengan amal kita. Ya, kita lupa dengan rahmat Allah, dengan keampunan Allah, kita rasa hebat dan besar dengan amalan kita. Masya Allah, itu adalah satu sifat yang sangat jelek. Padahal kita langsung tak ada kemampuan. Apapun yang kita buat, kebaikan yang kita buat, semuanya datang daripada Allah. Dengan izin Allah, dengan taufik dan hidayah daripada Allah, maka biarlah
ya, sebanyak mana pun amal soleh yang kita buat, tetap dalam jiwa kita adalah keyakinan, kebergantungan, tawakal, segala-galanya dengan Allah Azza wa Jalla. Yang keempat, ya, pada slide tu saya tuliskan, ya, kita ni banyak guna perkataan imbuhan dikayakan oleh Allah, dicerdikkan oleh Allah, diperelokkan oleh Allah, ditutup aib oleh Allah. Bukannya kita orang kaya, bukannya kita orang cerdik, bukannya kita orang cantik. Apatah kita nak kata kita yang mengkayakan, kita yang mencerdikkan, lagilah tidak. Sebab apa? Hakikatnya apa dia? Kita tak ada apa-apa. Kita dikayakan, ditolong, dibantu, dicerdikkan, diperelokkan, ditutup keaiban, ya, diberikan kekuatan, semuanya oleh Allah Azza wa Jalla. Yang keempat, tuan-puan sekalian, ya, beristighfar banyak-banyak. Daripada amal yang kita buat tu, ada khilafnya, ada taksirnya, ada kekurangannya. Kita nak jaga, jangan nanti ditipu daya pula dengan amalan tadi. Jadi istighfar. Ya, kita melihat pasti ada kelemahan lagi pada apa yang kita buat. Istighfar kepada Allah. Ya, berdoa pada Allah. Al-isti'anah billah. Ya Allah, terimalah ya Allah. Ya Rabbana taqabbal minna du'aana wa salatana wa siyamana wa takhasyu'ana wa tadarru'ana. Jadi ini adab kita dengan Allah. Ya Allah, terimalah ya Allah. Mungkin yang aku buat tu sikit, yang aku buat tu tak bagus pun, tapi Engkau maha baik. Ya, Engkau maha mensyukuri, Engkau maha rahman, maha rahim, jawad, karim. Terimalah ya Allah. Sikit jadi banyak bila Engkau terima. Ya, tak berapa baik pun, tapi bila Engkau terima, Kau perbaiki, Kau bersihkan, Kau sucikan. Itu hubungan kita dengan Allah. Dan yang kelima, menjaga amalan daripada dibinasakan oleh syaitan dan nafsu yang tidak baik. Jadi ada amalan-amalan baik yang kita buat, dahlah tuan-puan, ya, kita jangan banyak-banyak ungkit, jangan banyak-banyak ingat, ya, jangan banyak-banyak terlalu mendedahkan, ya. Sebenarnya lebih baik lepas kita buat benda-benda baik ni, kita lupakan saja. Ya, kita tak payah besar-besarkan. Serahkan kepada Allah. Mudah-mudahan Allah terima, ya, Allah angkat darjat kita di sisi Allah. Semuanya kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Ini ialah Tahfiz Madiatul Huffaz fasa yang kedua yang sekarang dalam pembinaan. InsyaAllah doakan supaya ia berjaya, dan insyaAllah kita harap satu hari nanti sempurnalah kompleks Tahfiz Madiatul Huffaz pada fasa yang kedua ini, yang boleh menampung hampir kurang lebih 400 orang pelajar, insya-Allah, lengkap dengan asramanya. Ini adalah suasana pembangunan yang berada pada ground floor dan sekarang sedang buat persiapan untuk masuk ke tingkat yang kedua.